like who you need. Ooh, wow. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Yo, what up guys, welcome back to another video. Okay, untuk video semalam saya dah review Lee Kang In. Korang boleh nampak the hat trick dekat video semalam. Jadi untuk video hari ni, macam saya kata semalam, saya akan review Bruno Fernandes punya gameplay. Tapi yang ni yang showtime free kita dapat. Sekejap, saya cari card dia yang terbaru eh. AMF, AMF untuk Bruno Fernandes, yang ni dia eh. Okay, kita akan letak kat sini. Saya main formation 4-3-1-2 dengan manager Johan Cruyff, playing position game eh. Dia punya rating 97. Okay, kita tengok dia punya statistik dulu. Creative playmaker eh, jadi dia tak akan ke depan sangat. Kita try low range shooting pakai dia kalau boleh, sebab kicking power dia pun kuat juga. So far semua Bruno Fernandes punya card, dia punya kicking power tinggi tau. Walaupun tak sampai 90, tapi atas 85 tu kira dah kuat dah. Okay, kita tengok dia punya attacking awareness dia 87. Oh, tinggi juga yang ni. Ball control dia 91, dribbling dia 79, not bad juga. Type progression 88, low pass dia 90, lofted pass dia 89. Kita try assist guna Bruno Fernandes kalau boleh. Finishing dia 80. Oh, ini yang saya nak. Set piece taking dia 84 ke 85. Kita usah speed. Kita tahu Bruno memang tak laju pun, tapi ini kira okey lah. Acceleration dia 76, speed dia 75, kicking power dia 90, stamina dia pun 90. Ini kalau dia jadi whole player, stamina dia 90, sumpah sedap geng. Bruno kaki kiri kanan dia hidup. Kau nampak tu, weak foot accuracy dia very high. Kita tengok play skill dia. Dia ada muscle turn, jadi kita boleh cut. Ada dipping shot, low range shooting, ada one touch pass, through passing, vector pass, pinpoint crossing, outside curler, interception dengan captaincy. Okay, dia ada captaincy, jadi saya nak bagi dia jadi captain. Bruno. Okay, kita Bruno. Left kick, free kick semua kita bagi Bruno. Shot mana tu dapat free kick kan, kita bagi Bruno. Walaupun Messi ada kat situ. Play join to attack, kita letak Van Dijk. Okay, alright, kita akan try Bruno Fernandes yang version Manchester United terbaru eh, POTW ni. Let's go. Okay geng, siapa tengah mencari speaker yang harga murah, kualiti padu, saya baru dapatkan speaker ni. Harga dia RM29 sahaja geng. Kau nampak tu, dia punya bentuk pun style kan. Ada macam diamond, tapi ni plastik je. Tapi korang nampak dekat sini, korang boleh, dia boleh tukar-tukar lampu. So saya nak try dia punya speaker. First kita onkan dia dulu. The Bluetooth device is ready to pair. It's ready to pair. Okay, kita akan try dia punya sound eh. Saya pairkan dulu. Connected. Okay, dah connected. Kita try buka satu lagu. Sambil-sambil tu kita akan dengar dia punya sound eh. Okay, macam biasa lah, saya akan buka lagu unique. Okay, kita play lagu unik. Okay, korang boleh nampak eh, kat sini volume dia ni pun dah kuat dah. So saya try bagi kuat eh, korang tengok. Feeling aku unik, feeling aku unik, feeling aku unik. Wah, memang kuat geng. Lepas tu korang boleh tukar lampu dia. Dia ada banyak lampu geng, korang tengok. Dia macam ni, ada macam ni. Okay, alright, itu sahaja. Okay, jadi kalau korang berminat nak dapatkan speaker ni yang harga RM29 sahaja, saya akan letak link dekat pin komen tu. Jadi korang boleh tekan link tu, pergi kat TikTok shop saya, korang boleh beli untuk diri korang. So, apa korang tunggu lagi untuk dapatkan speaker harga murah, dia punya bass semua padu. Let's go. Power off. Okay, untuk viewer-viewer baru yang baru jumpa channel saya Unique Gaming, memperkenalkan saya Unique Gaming, korang boleh subscribe and korang boleh komen and like video-video saya, okay? Thank you. Kita road to 40k subscriber. Okay, kita jumpa opponent Pabah kat sini. Kita try assist lah. Yang penting ada lah Bruno Fernandes buat dalam game ni eh. Sebab dia creative playmaker, gang. Creative playmaker, dia tak macam Lee Kang In. Lee Kang In dia hold player ke depan. Okay, Bruno kita tengah okay. Oh, Ronaldo hijau. Tak apa, Ronaldo kita letak second half. Kita lawan dengan 4-2-2-2. Rashford big time. Okay, mantap. Baju saya nak pakai warna pink. Okay, dia bagi pakai baju warna ni lah, baju AC Milan tu. Let's go. Okay, baju pink sini. Buat skill tu. Ya Allah, tak jadi. Tak jadi pula. Bangunlah Bruno. Bruno. Aduh, awal-awal dah buat lawak lah. Nasib baik Rashford dia pun sama.
Nasib baik Rashford dia pun sama, geng. Van Dijk dengan Rashford. Terus di cross, tak relax. Santai, santai, santai. Bruno. Mantap. Aduh, kau tunggu apa? Nice, Bellerin. Kun, tepi sana. Mantap, Messi. Let's go. Ah, Bruno, kau nampak tu Bruno? Bruno dia lari ke belakang balik, ha. Tak apa, santai, santai, santai. Sebab dia kreatif playmaker, geng. Dia takkan ke depan. Kalau whole player tu dah join ke depan lah, saya tinggal through je tu. Okay, oi, nice, nice, nice. Sumpah defense saya nice. Ni bahaya sikit ni Beckham eh. Saya try cari satu score dulu lah, geng. Lepas tu baru kita fokus ke Bruno Fernandes. Oi, apa hal? Kau tergolik pula Hovic. Nice, Ter Stegen. Counter attack please. Counter attack please. Stop Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, it's your ball. Nice. Let's go. Pusing lu. Tak menjadi. Lari depan. Tak lepas nak passing eh. Apa santai. Kejar dia Munoz. Mantap, 10 orang juga ah nak ni. Nice, Fernandes. Okay. Let lu. Oh, such a clever touch. Wow, wow, dribbling cok. Alvarez, well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed. Alah, kau boleh berpusing pula dah. Nice. Fernandes. Messi. Just no time to. Terus double pressure, bhai, tak relax. Okay, nice. Okay, assist Messi. Ya Allah, set pula dah. Baru nak assist tu. Apa hal jadi lawak pula gameplay saya ni, geng. Oh, keeper dia dah here. Okay, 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 okay. Van Dijk, Bruno Fernandes. Soon, sini. Soon, assist Messi. Guardiola. Kejar, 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 kejar. Jangan bagi Beckham dia cross. Mantap. Alah, kosong-kosong. Macam mana saya nak bagi skor ni Fernandes eh? Okay, saya nak masukkan Ronaldo terus lah. So kalau Bruno Fernandes saya through, terus kena ke Ronaldo. Vlahovic agak berat sikit lah, geng. Okay, okay, okay. Bismillah, bismillah, bismillah. Let's go, Ronaldo dengan Messi kali ni. Right, Rodri. Santai-santai, saya pun kena main position juga ni. Nice. Mantap, cepas. Okay. Santai-santai. Dah cakap dah. Dah cakap dah. Padu by opener ni. Okay, fokus, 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 fokus. And that really is so, so impressive. Yeah, and having the thrust to get there is one thing. Having the composure. Ya Allah, ke situ pula. Is another. That's it. Deadlock broken. It's 1-0. Well, listen, a few words of encouragement from the manager during the break can often straighten things out. Dapat lagi. Santai. Lele, ui, kosong. Nice. Let's go Fernandes. Fernandes. Let's go. Outcycle. Okay, dapat juga go kena Fernandes. Punyalah susah saya nak bagi dia naik ke atas eh. Sekarang kita target win, geng. Kita target win. Sekejap, saya tak boleh banyak cakap ni. Opener padu, geng. Ha, sini. Ai, tinggal-tinggal nak ni eh. Nak true ke?
Fernandez itu. Chun. Fernandez. Okay, okay, okay. Tak apa, kita ada Ronaldo, geng. Hashbot big time pula dia pakai. Santai, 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 santai. Chun. Tak lepas. Keluar lagi, keluar lagi, keluar lagi, keluar lagi. Nice. Okay, cari win, cari win. Mantap. Aduh, Rashford dia laju pula. Okay, relax. Manage 7-4. Sempat ni satu gol ni. Widi. Ada skill, bye. Thailand merit full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously. Mantap, Van Dijk. Let's go, Ronaldo. Ronaldo. Okay, Bellingham. Ronaldo. Sui. Oh. Su. Ronaldo saya ada super sub, eh, geng. Tak boleh main main ni. Nasib baiklah saya passing kena tu. Okay, okay, okay. Dia celebration kita. Kita ambil. Kita ambil, geng. Dia beli kita. Dia jual kita beli, geng. Mantap. Let's go. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes lagi. Offset pula dah Ronaldo saya. Masalah opening ni gameplay macam saya juga, geng. Dia agak slow sikit. Tapi tahu-tahu depan goal. Dia tak terus passing tau. Hantai, hantai, hantai. Ah, nampak. Nampak, nampak. Oh, pandai, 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 pandai. Jangan bagi dia gol daripada cross sudah. Memang sakit hati. Bruno Fernandes. Ke Messi terus. Let's go. Ya Allah, offside pula. Dah lawa dah tu, dia assist. Okay, adakah dia nak passing? Tutup mana dia nak passing? Marquinhos. Let's go, Marquinhos. Bruno Fernandes. Mantap. Okay. Santai, santai, santai. Dia nak bagi ujung sana. Okay, lag, lag, lag. Mantap. Figo. Mantap, Ter Stegen. Menang juga. Let's go. Tak apa, kita dapat satu gol guna Bruno Fernandes. Dia sedap untuk passing je. Kalau review nak dapat passing, better saya try score guna dia, kan. Tapi okay, okay, okay. The king of comeback. Tapi still man of the match. Player rating 7.5. Cristiano bawah dia. Kita tengok gol daripada Fernandes, geng. Okay, ni Bruno Fernandes. Nampak dah lari sampai depan lah. Tu saya buat. Nasib baik saya pass and move dengan dia. Stop. Okay, outside curl. Boleh lah, boleh lah outside curl. Ha, here. Alright, sekarang kita tengok gol Ronaldo. Okay, lifesaver kita. The king of comeback. Sup. Mantap doh Bellingham passing. Memang tak kena satu kaki pun player dia, eh. Tengok sikit berapa orang lepas. Satu, dua, tiga. Tiga orang. Anak dia pun sampai tak dapat, eh. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video, okay. Bye-bye. Assalamualaikum.